Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, pengurusi serta pegawai dan sekalian ahli kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat kita pada malam ini ayat 181 daripada surah Al-A'raf. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mimman khalaqna, dan di antara orang-orang yang kami ciptakan, yakni di antara umat-umat yang kami jadikan, ummatun, ada satu umat, yahduna bil haqqi, yang mana mereka memberi petunjuk dengan kebenaran. Kata Imam Ibn Katsir dalam tafsirnya, yang dimaksudkan dengan umat yang dijadikan Allah untuk memberi hidayah dengan kebenaran ini, dan juga disebut oleh Allah wa bihi ya'dilun, dan dengannya, dengan kebenaran itu mereka menjalankan keadilan, mereka melaksanakan keadilan di atas muka dunia ini. Kata Imam Ibn Katsir, al-murad fil ayah hadhil ummah al-muhammadiyah, yang dimaksudkan oleh Allah dengan umat yang memberi petunjuk dengan kebenaran dan menjalankan keadilan di atas muka bumi ini dengan kebenaran, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana disebutkan sendiri oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin al-haq la yadurhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah wa hum ala dhalik. La tazalu ta'ifatu min ummati, di kalangan umatku ini, kata Nabi, akan senantiasa satu kelompok yang berperanan menzahirkan al-haq, menzahirkan kebenaran, di mana tidak akan berupaya untuk mengapa-apakan mereka orang yang memulau mereka, meminggirkan mereka. Wala man khalafahum, dan itu juga orang yang menentang mereka. Hatta ya'ti amrullah, akan ada kelompok sebegitu yang akan kelompok dekat umatku yang akan tahankan kebenaran ini, kata Nabi, sampai hari kiamat. Wa hum 'ala dzalik, di mana mereka akan terus berada di atas demikian itu, ataupun dalam keadaan demikian itu, yakni tidak dapat untuk sikap mereka itu tidak akan ada sesiapa pun yang boleh mematahkan mereka. Mereka kekal dengan sikap begitu, walaupun pada zaman mereka itu ada orang-orang yang cuba untuk mulau mereka ataupun cuba untuk khalafahum, menyanggahi mereka. Jadi tuan-tuan sekalian, itulah yang disebut oleh Imam Ibn Katsir, dan hadis ini rawahul Bukhari dan Muslim, terdapat dalam Sahih Al-Bukhari dan juga Sahih Muslim. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan sekalian, kita juga sebahagian daripada kelompok ini. Kelompok dijanjikan oleh Nabi Muhammad SAW dalam hadisnya, dan disebut oleh Allah dalam Quran ayat kita baca ini. Di kalangan umat-umat yang kami ciptakan, kami jadikan, walaupun tidak nafikan ada umat-umat yang menyeleweng,
Tapi di sana ada ummatun yahduna bil haqqi, ada satu umat yang akan senantiasa memberi petunjuk dengan kebenaran. Wa bihi ya'dilun, dan dengan kebenaran itu ya'diluna, yang mereka beramal, wa yaqduna dan mereka memutuskan, ya, sama ada hukuman ataupun memutuskan sikap mereka terhadap mana-mana orang, mereka akan putuskan bil haqqi, dengan kebenaran. Dan sudah tentu tuan-tuan sekalian, kebenaran dimaksudkan di sini ialah kitab Allah dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walladzina kadzdzabu biayatina, dan adapun orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, kata Allah, sanastadrijuhum, kami akan menarik mereka sedikit demi sedikit ke jurang kebinasaan. Itu mana istidraj. Istidraj ini kebinasaan yang berlaku tapi tidak dalam bentuk sekaligus, tetapi kebinasaan itu dalam bentuk tanpa disedari, sedikit demi sedikit. Dalam sebahagian tafsir, kata Imam Al-Baydawi, wa dzalika bi an tatawatara alaihim ni'am. Jadi bagaimana istidraj itu berlaku, yaitu dengan Allah memberi kepada mereka nikmat tanpa putus. Allah Ta'ala limpahkan. Semakin mereka mengabaikan perintah Allah ataupun semakin mereka menentang Allah dan Rasul, mereka menjadi semakin kaya. Tatawatara alaihi bi an tatawatara alaihi ni'am. Nikmat dilimpahkan Allah, bertali arus, makna tidak putus nikmat. Wa yazunnu annaha lutfun min Allah, sehingga mereka menyangka bahwasanya itu merupakan kelembutan daripada Allah bihim, kepada mereka. Fa yazdadu batran, lalu mereka bertambah sombong. Wa inhimakan fil ghaib, dan terus berada terus tenggelam dalam kesesatan. Hatta yuhaqqiqu alaihim kalimatul azab, sehingga mereka berhak ditimpa azab oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pada saat itulah azab Allah Subhanahu wa taala menimpa mereka dalam keadaan tiba-tiba, menimpa mereka dalam keadaan tanpa mereka sedari, ataupun mereka mati dalam keadaan bergelumang ataupun dalam keadaan penuh dengan kemewahan, tapi mati mereka itu dengan mati yang su'ul khatimah, mati yang tidak baik. Walladzina kadzdzabu biayatina, dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, sanastadrijuhum, kami akan menarik mereka sedikit demi sedikit. Na'khudhuhum darajatan fadarajatan, itu man istidraj. Kami balas mereka sedikit demi sedikit tanpa mereka sedari. Min haitsu la ya'lam, dari atau menurut cara yang tidak mereka menyedarinya. Mereka tidak sedar bahwasanya mereka sedang menuju kepada kancah kebinasaan. Wa umli lahum, dan aku, kata Allah, memberi tempoh kepada mereka. Inna kaidi matin, sesungguhnya rancangan balasku amatlah teguh, yang tidak ada siapa pun yang boleh mengatasinya. Asal mana kaidi ini adalah tipu daya. Kaidi, makna tipu dayaku adalah matin. Maknanya tidak ada matin, makna kukuh, teguh. Tidak ada siapa pun yang boleh menolaknya. Tidak ada siapa pun yang boleh menolaknya. Cuma sebagian ulama menyatakan bahawa bila kita nak terjemah, kalau orang Arab disebut kaidi, maka dalam kepala dia itu ada makna hakikat dan ada makna majaz. Ada makna contoh macam khataban al-asad, orang Arab selalu guna bahasa, ataupun ja'an al-asad, tengah duduk sembang ramai-ramai itu ada seorang cakap, itu singa ramai lah.
Itu dipanggil, kalau singa main sungguh tak tunggu tentu dah, pakat terbang lari dah. Tapi dia nak cerita maksud itulah makna majas, yang metafora dia panggil. Maknanya orang yang seperti singa, tak kira lah mungkin bengis macam singa ke, ataupun orang yang mana masing-masing fahamlah singa. Jadi ada makna hakiki dan ada makna majazi. Tapi kita dalam bahasa kita ini, tuan-tuan sekalian, tipu daya ini dia negatif. Mana orang suka menipu. Jadi bila kita terjemahkan inna kaidi, Allah Ta'ala sebut sungguhnya tipu dayaku kuat. Jadi bagi gambaran kepala orang Melayu, itu menggambarkan bahasanya Allah Ta'ala ini pun menipu juga. Jadi kerana itu sebagian mufassirin mereka mentafsirkan maknanya ialah sesungguhnya rancangan balasku terhadap tipu daya mereka itu amat teguh. Maknanya mereka melakukan tipu daya, perancangan jahat untuk binasakan untuk menyekat agamaku, kata Allah. Jangan ingat bahasanya aku tidak akan balas. Aku akan balas dan balaskanku matinun, yang sangat teguh, dan tidak ada siapa pun yang boleh mengatasinya. Dan cara Allah Ta'ala balas pun, tuan-tuan sekalian, suatu benda yang macam tadilah Allah Ta'ala sebut, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Mereka berasa macam seronok, duduk tengah-tengah seronok itu tiba-tiba mati. Ataupun mereka berasa bahasanya mereka itu kuat dan sebagainya, tapi penghujungnya bukan saja mereka binasa, tapi apa yang mereka miliki, kekuasaan, negara dan sebagainya, semua hilang daripada mereka. Dan Rasul yang mereka tuhmah, umat Islam yang mereka tindas, itulah yang akan mengambil alih kekuasaan mereka. Jadi tuan-tuan sekalian, kalaulah balas direct dia mati, habislah. Tapi kalaulah dia hilang satu persatu pengaruh kuasa dan sebagainya, itu lebih dipanggil menderita lagi. Itu belum dilihat kepada akhirat. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala sebut wa umli lahum. Walaupun mereka bermacam-macam mereka lakukan ketika berhadapan dengan Rasulku, dengan syariatku, dengan agamaku, dengan orang-orang beriman, dan tidak ada sebarang balasan segera yang menimpa, kata Allah, bukan kerana aku melihat saja, tapi wa umli lahum, aku hanya memberi tangguhan sahaja. Balasan tetap akan menimpa mereka. Inna kaidi matin, sesungguhnya rancangan balasku amatlah teguh, kata Allah. Dalam hadis yang terdapat dalam Sahih Al-Bukhari, Nabi SAW bersabda, Inna Allah la yumli lil zalim. Ini bagi orang zalim. Sesungguhnya Allah memberi tangguh kepada orang zalim hatta idza akhadhahu, sehingga apabila tiba Allah membalasnya, lam yuflithu, tidak akan tinggal apa-apa pun pada dia. Bila Allah Ta'ala balas, mana Allah Ta'ala akan ranakkan dia sehabis-habisnya. Lam yuflithu, kata ulama, lam yatrukhu hatta yastawfiya iqabahu. Aku tidak tinggalkan dia, aku tidak biarkan dia, melainkan dia akan mendapat penuh balasan dia. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bila dalam satu hadis Nabi menyebutkan bahawa ittaqu da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Hendaklah kamu berjaga-jaga daripada doa orang yang dizalimi. Bila kamu zalimi seseorang, berjaga-jaga daripada doa dia. Karena laisa bainahu wa bainallahi hijabun. Karena tidak ada pendinding, tidak ada dinding di antara dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila dia mengangkat tangan berdoa kepada Allah kerana dia dizalimi, dianiayai, walaupun dia fasik, hatta kata ulama walaupun dia kafir, tapi dia berdoa bukan atas iman, Allah Ta'ala simpati dengan dia atas dasar dia dizalimi, maka tiada ada hijab di antara dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan besar kita perhati sendiri, ada kerajaan-kerajaan Islam dulu yang kuat tapi jatuh dengan sebab zalim.
bukan tidak benar, tapi menzalimi, membunuh, menyalahguna kuasa dan sebagainya, maka Allah Ta'ala balas. Afalam yatafakkaru, patutkah mereka ingkar dan tidak mau memikirkan? Apakah mereka tidak mau memikirkan, ataupun apakah mereka tidak berfikir dengan fikiran yang siuman, ma bisahibihi min jinnatin, bahawa sahabat mereka, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min jinnat, ma bisahibihi min jinnatin, tidaklah ada pada dia min jinnatin, dari sebarang penyakit gila, sebagaimana mereka tuduh. Jadi antara tumahan orang-orang musyrikin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antaranya Allah Taala sebut dalam surah Al-Hijr ayat 200, ayat 6 dalam mushaf, boleh 262 ke depan, di mana Allah Taala menyebutkan di sana, wa qalu ya ayyuhallazi nuzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Surah Al-Hijr ayat yang ke-6. Wa qalu ya ayyuhallazi nuzila alaihi dzikru, dan mereka berkata, wahai seorang yang diturunkan ke atasnya az-zikru, yakni Al-Quran, wahai seorang yang mendakwa dia diturunkan kepadanya Al-Quran, az-zikru ini Al-Quran, innaka lamajnun, sesungguhnya kamu adalah orang yang gila. Gila makna hilang akal. Orang Arab tuan-tuan sekalian, sebab itu kita sendiri pun dalam bahasa kita sebut gila. Dalam bahasa Arab, gila ni bagi majnun. Majnun ini orang yang kerasukan jin. Jadi orang Arab dia menganggap bahasanya orang ni bila dia kena rasuk jin, mana orang gila. Kita jumpa orang gila. Kita kalau orang gila ni maknanya orang yang putih waya. Putih waya ni maknanya ada sesuatu dalam kepala, otaknya yang terganggu, yang tak siuman. Tapi orang Arab, orang gila ni bagi mereka, ataupun sebahagian yang mereka faham, ialah orang yang kerasukan jin. Sebab itu orang gila disebut dengan majnunun, dari perkataan jinnun. Jadi mereka mentohmah apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad, wahyu itu, yang mereka rasa pelik, mereka rasa kagumlah wahyu ini, bahasanya, keindahan bahasanya, dan apa disampaikannya itu luar biasa, tidak biasa mereka dengarnya. Mereka merasakan bahawa wahyu-wahyu itu diturunkan oleh jin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Ta'ala menjawab di antaranya dalam ayat yang kita baca ini, awalam yatafakkaru, cuba mereka fikirkan. Apakah mereka tidak berfikir? Mereka biasa berhadapan dengan orang yang betul-betul kerasukan jin. Jadi sekarang diguna akal. Orang, apakah semata-mata nafsu kamu berkata, ataupun memang akal kamu yang berkata bahwasanya yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW itu adalah daripada wahyu jin, ataupun sebenarnya dia bukan daripada jin, tapi daripada Allah Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita sendiri pun begitu. Jangan bila berhujah ataupun berdepan dengan teguran-teguran daripada orang lain, kita duk kira nak lawan saja. Kemudian kita melontarkan tuduhan kepada dia, bahwasanya dia begitu, begini dan sebagainya. Sekarang cuba kita fikirkan, dia datang menyampaikan teguran kepada kita, sama ada pegangan kita ke, sama ada amalan kita ke, dia sebut bahwasanya pandangan kamu itu menyalahi Quran dan hadis. Begitu contoh.
Kalau kita nak kira tuan-tuan sekalian, macam-macam faktor lah. Kita nak balas, kita nak tolak semua. Tapi sekarang ni, awalam yatafakkaru. Cuba kita renung tengok. Apakah pandangan dia itu yang menepati agama Allah, ataupun pandangan kita yang sedia ada itu? Itu baru betul. Baru boleh betul. Kalau tidak, tuan-tuan sekalian, sikap kita itu sama seperti mana sikap orang-orang musyrikin, menggunakan, lebih cenderung menggunakan hawa nafsu daripada menggunakan akal. Jadi sebab itu Allah Ta'ala sebut di sini awalam yatafakkaru. Yatafakkaru makna berfikir. Apakah mereka tidak mau berfikir? Awalam yatafakkaru, apakah mereka tidak mau memikirkan dengan pemikiran yang siuman? Di sebalik kata-kata mereka terhadap Nabi Muhammad SAW itu, lalu Allah menegaskan ma bisahibihi min jannatin. Kalau mereka berfikir, merenung apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad, nescaya mereka akan tahu bahwasanya Nabi Muhammad SAW itu tidak ditimpa dengan sebarang penyakit gila. In huwa illa nadhirun mubin. Bahkan ia adalah seorang pesuruh Allah. Tidaklah ia, in huwa illa, tidaklah ia illa nadhirun mubin, melainkan seorang nadhirun, pemberi ingat, yang menyampaikan amaran, mubinun, yang lagi jelas, mubinun, yang sangat jelas. Nadhirun mubinun. Nadhir iaitu seorang yang memberi, dipanggil peringatan, inzar. Mubinun, yang sangat jelas daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada sebarang kesamaran. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ardh. Apakah mereka tidak memperhatikan di segala alam langit dan juga bumi? Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan segala yang diciptakan Allah daripada sesuatu. Apakah mereka tidak merhatikan? Lalu sampai kepada mereka keyakinan bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala alam, Tuhan yang menciptakan alam ini, bukan berhala yang mereka sembah. Wa an asa, dan barangkali apakah mereka tidak merenung atau memperhatikan, barangkali ayyakuna qad taraba ajaluhum, barangkali sudah hampir ajal mereka. Fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun, maka kepada peringatan yang mana lagi sesudah atau selain Al-Quran ini yang mereka mau beriman, jika mereka menolak untuk beriman dengan Quran. Jadi tuan-tuan dan sekalian, bila kita merenung, tuan-tuan dan sekalian, di antara yang disuruh oleh Allah Ta'ala untuk kita renung dalam ayat ini ialah ajal kita sendiri. Bila kita, orang musyrikin ini, tuan-tuan dan sekalian, kalau kita perhati ayat ini, fokus mereka ni ialah untuk lawan. Orang macam Abu Jahal, Abu Lahab dan sebagainya ini, seolah-olah macam tak ada masa nak berfikir. Yang dia kira adalah lawan. Lawan ni pula faktornya apa? Kalau tuan-tuan kaji dalam sirah, kenapa Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Jahal, tuan-tuan sekalian kita ambil. Abu Jahal ni orang pernah tanya dia. Dia dengan tok Nabi ni, walaupun dua-dua mereka daripada, dua-dua Rasulullah pun daripada Quraisy, Abu Jahal pun daripada Quraisy. Tapi Quraisy ni dia ada dua cabang dia. Satu Abdul Manaf, satu Abdul Dar. Dua mereka ni dua beradik, Abdul Manaf, Abdul Dar, cabang begitu. Melalui Abdul Manaf turun ke bawah sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian melalui Abdul Dar itu pula turun sampai kepada Abu Jahal. Orang tanya dia, adakah kamu betul-betul yakin? Selalu kadang-kadang kita keliru. Ada yang kata Abu Jahal pak menakan Nabi. Bukan, pak menakan Nabi Abu Lahab.
Pak menekan Nabi Abu Lahab. Tapi dua-dua Abu ni memang jahat. Abu Lahab pun jahat, Abu Jahal pun jahat. Tapi cuma Pak menekan Nabi bukan Abu Jahal. Pak menekan Nabi Abu Lahab. Itulah yang tu. Dalam Quran pun ada Abu Lahab tabat ada Abi Lahab bin Watab. Ni kita cerita ni Abu Jahal. Abu Jahal ni orang cerdik. Nama dia Amr bin Hisham. Umur 30 pun orang Arab dah jemput masuk dalam Dewan Pemesyuratan Darun Nadwah. Tapi oleh kerana dia cerdik, orang Arab panggil sebelum datangnya Islam, gelaran dia adalah Abul Hakam, bapa kebijaksanaan. Tapi bila dia lawan Islam, maka Rasulullah dan sahabat-sahabat tak panggil dia Abul Hakam lagi, panggil Abu Jahal. Tak sesuai dengan Abul Hakam. Kalau dia cerdik, dia tak lawan Islam. Abu Jahlin. Itu lekat Abu Jahal sampai ke hari ni lah. Abu Jahlin. Orang tanya dia, kamu ni yakin betul kah Muhammad ini membawa khabar palsu, Muhammad ini bohong dan sebagainya? Dia kata tak. Sebenarnya dia kata, kalaulah aku mengiktiraf dia sebagai Rasul, maka bangsa kami ni, maknanya kabilah kami ni tak ada apa langsung. Tak akan ada apa langsung. Dahlah sebelum ini Datuk Nabi Abdul Muttalib, kemudian turun daripada Datuk Nabi Abdul Muttalib pun dah pengaruh dah besar dah hebat dah, kami dah tenggelam dah. Tiba-tiba di kalangan Bani Abdul Manaf, keluarga itu datang pula Nabi pula, maka kami ni tak akan ada apa langsung, tak akan hilang habis pengaruh semua, boleh kat dia semua. Itu yang dia fikirkan dalam kepala dia, tuan sekalian. Yang tu yang duduk besar dalam kepala dia, dan pengaruh dia panggil. Dan sikap yang sama kalau kita mengaji, tuan-tuan sekalian, kita kaji, Iblis pun sama juga. Dia tak boleh sujud. Dia lupa Allah Ta'ala perintah kepada dia sujud kepada Adam. Dia lupa. Sebab apa? Sebab dia duduk tengok kata dia dengan Adam tu macam mana. Kalau dia sujud pada Adam, mana dia lekeh. Padahal Adam AS, pada anggapan dia, dijadikan daripada tanah, dia daripada api, dia rasa dia lagi mulia. Itu satu. Yang kedua, Adam pula adik dari segi penciptaan lah. Adam tu main kemudian, dia tu jadi dulu. Dia tu adik, dia tu abang. Adam tu adik dari segi penciptaan. Dia duduk tengok yang itu. Dia lupa bahasanya kemuliaan makhluk yang sebenarnya ialah ta'atullah. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang mulia di sisi kamu, orang yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah ialah yang paling bertakwa. Sampai bila-bila, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala dah buat dah satu undang-undang yang tak akan boleh ubah lagi. Kalau kamu nak mencapai kemuliaan di sisi Allah, bukan dengan bangsa kamu, bukan dengan rupa paras kamu, bukan dengan kekayaan kamu, tidak. Takwa. Maka kalau dia sujud kepada Adam, tak mustahil, mungkin level dia dengan Adam sama saja di sisi Allah Ta'ala. Dan dia, ketinggian dia, ada aspek dia, ada bahagian dia. Dan Adam AS pula mungkin di bumi. Di bumi saja dia khalifah, mulia di bumi. Tapi di langit dia maknanya, sebab dia bersama dengan malaikat pada ketika itu, dari segi ketakwaannya, dari segi darjat dan sebagainya. Dia begitu juga. Tentang kita tengok orang Yahudi pun sama juga. Orang Yahudi walaupun disebut Nabi Muhammad dalam kitab Taurat, orang Kristian bersama dalam kitab Injil, tapi mereka tidak boleh beriman. Tidak beriman Nabi Muhammad sebab apa? Dalam kepala tu sebab Nabi ni mesti Yahudi. Dan takkan kita nak tunduk kepada orang Arab. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu pesan dekat kita, unzur ma qila wala tanzur man qala, atau manil qail. Tengok apa yang nak disampaikan orang pada kita tu, jangan tengok siapa yang berkata tu. Kalau tengok kepada orang yang berkata tu, macam-macam lah alasan. Dia muda daripada kita, dia tak tahu mana. Jadi begitu. Tuan-tuan sekalian, banyak halangan-halangan yang menyebabkan kita ni tidak
berjaya untuk akur dengan al-haq, dengan kebenaran, kalaulah kita tidak melihat kepada kebenaran, sebaliknya kita lebih memikirkan kepada faktor-faktor luaran daripada kebenaran itu sendiri. Maka sebab itu di antara yang Allah Ta'ala suruh renung, cuba kamu pati, yang kamu berlawan, menolak kebenaran, cuba kamu renung tengok umur kamu ni tinggal berapa. Umur kamu. Sebab itu kata Allah, wa an asa an yakuna qad taraba ajaluhum. Selain daripada kamu merenung kebesaran Allah di alam ini, supaya menyedarkan kamu siapa Tuhan yang sebenarnya, dan kamu boleh beriman dengan Nabi Muhammad SAW yang menyampaikan kepada kamu akidah yang benar, mentauhidkan Allah. Selain daripada itu, cuba kamu renung tengok usia kamu, umur kamu, sampai bila kamu nak bertahan atas muka dunia ini. Nanti kalau kau mati nanti macam mana? Wa an asa an yakuna qad taraba ajaluhum. Anda mikirkan juga, apakah mereka tidak mikirkan juga bahawa barangkali telah dekat ajal kebinasaan mereka. Bila datang ajal kebinasaan, tuan-tuan sekalian, apa akan jadi kepada orang yang enggan untuk beriman dengan Al-Quran Karim? Maka Allah Ta'ala sebut, fa'abi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Maka kepada perkataan yang mana lagi selain daripada Al-Quran itu yang mereka mau beriman? Tak akan ada lagi. Tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menurunkan kepada manusia ini untuk akhir zaman ini Quran saja. Orang, kalau mana-mana orang beriman dengan Quran, dia akan selamat. Kalau dia menolak untuk beriman dengan Al-Quran, maka tak payahlah cari kitab lain, tidak akan diterima oleh Allah. Allah Ta'ala tak akan terima. Jadi sebab itu, ini pun satu muhasabah untuk kita juga. Kadang-kadang kita ni, tuan-tuan sekalian, banyak baca benda-benda lain, banyak sungguh. Ada orang dia memang suka baca, tapi sayangnya dia tak baca Quran. Bila dia tak baca Quran, di akhirat nanti, tuan-tuan sekalian, takkan dia nak kata, ya Allah, saya ni memang suka membaca, saya suka baca, ya Allah, memang hidup saya ni penuh dengan membaca. Kemudian ditengok dalam senarai yang dia baca tu tidak ada Al-Quran Karim. Kita bersekalian, tak boleh selamat. Tak akan selamat orang yang hidup dia tak baca Al-Quran dan tak beriman dengan Al-Quran Karim. Yang masyhur dalam masyarakat Melayu ni, dalam kubur nanti malaikat akan tanya, siapa Tuhan kamu? Tanya tentang Rasulullah, tentang kiblat dan sebagainya. Tapi di sana ada satu hadis riwayat Imam Ahmad. Yang ditanya salah satu daripadanya ialah, wa ma amaluka wa ma ilmuka. Apa ilmu yang kamu ada? Itu soalan dia tanya. Maka ruh yang mukmin itu dia menjawab, ilmuku adalah Quran. Dia jawab begitu. Ilmu aku adalah Al-Quranul Karim. Aku membenarkan Quran, aku baca Quran dan aku beramalkan apa yang ada dalam Quran Karim itu. Jadi sebab itu, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bukan tak boleh baca, bacalah apa saja kitab nak baca, dan bagus tuan-tuan sekalian banyak membaca. Tapi Quran dulu. Al-Quran dulu kena baca. Bangkit pagi-pagi ni jumpa dengan Al-Quran dulu, bukan jumpa sahabat dulu. Orang kita ni bila ni sahabat lah internet, dia baca sahabat ni, dia baca sahabat ni, dia layan semua sekali. Tapi Al-Quranul Karim dia terlupa baca. Jadi tuan-tuan sekalian, Quran dulu. Jumpa kita baca Al-Quran dulu. Berapa banyak nak baca Quran ni? Ada setengah orang kata, bacalah selai dua lai. Tapi sebenarnya tuan-tuan sekalian, selai dua lai tak cukup. Sebenarnya lah, selai dua lai tak cukup. Sebab masa Allah Ta'ala bagi dekat kita 24 jam. Kena baca lebih daripada itu lagi. Dan ada ketika tuan-tuan baca saja untuk ambil pahala. Ada ketika tuan-tuan baca untuk tadabbur. Tadabbur itu cukuplah, dia panggil setengah muka. Sebab kita orang Melayu ni, kita tak faham makna. Jadi tuan-tuan nak tadabbur tu, tuan-tuan nak baca makna,
nak kait, nak renung dan sebagainya, maka bacalah dalam 1-2 ayat untuk tadabbur. Tapi baca untuk qiraah tu dibagi, yang mana Nabi SAW sebut setiap huruf itu akan dibagi satu kebajikan yang diganda dengan 10. Dan Nabi sendiri pun pesan kepada kita tuan-tuan sekalian, ada satu hadis di mana para ulama menyimpulkan berdasarkan pada itu, seboleh-bolehnya 40 hari sekali khatam Quran, ataupun sebulan sekali khatam Quran. Itu yang makna seboleh-bolehnya tuan-tuan sekalian. Setiap ayat itu kita jumpa bulanan. Itu yang paling baik. Setiap ayat Quran itu kita jumpa sebulan sekali. Maka timbullah persoalan tuan-tuan sekalian, Ustaz, bolehkah kita nak khatam Quran sebulan sekali ni? Tak banyak sangat ke? Tuan-tuan sekalian, kalau orang yang dia lancar baca, satu juzuk ni dia hanya mengambil masa tidak lebih 1 jam. Orang lancar bacaan, bagi tuan-tuan yang biasa bacaan lancar, satu juzuk tak lebih 1 jam. Dia lebih kurang dalam 40 minit, 50 minit, 1 jam. Tapi kalau tuan-tuan berangkat tu lain lah. Baca berangkat, duduk meja-meja lagi, 1 juzuk boleh pergi 3 hari. Ni bacaan lancar, ataupun sehari suntuk. Ni bacaan lancar tuan-tuan sekalian, 1 jam. Kalau tuan-tuan tak pernah buat lagi, tuan-tuan cuba buat tengok. Cari 1 jam, kemudian tuan-tuan baca Quran, InsyaAllah dapat 1 juzuk. Dan kita satu hari ada 24 jam. Satu hari ada 24 jam. Cuba tuan-tuan cari tengok 1 jam untuk bersama dengan Quran. Kalau terus begitu mungkin menjemukan. Tuan-tuan cari, mungkin petang tengok 20 minit, kemudian nanti lepas asar 20 minit, kemudian sebelum tidur 20 minit. Dapat. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, tuan-tuan akan dapat 1 juzuk satu hari bacaan, dan sebulan tuan-tuan akan khatam 30 juzuk. Ada ulama tuan-tuan sekalian dengan sibuk menulis, mengajar dan sebagainya, satu hari 3 juzuk. Tadarus. Tadarus. Bukan baca seorang-seorang dah. Dia sama-sama kawan-kawan. Tadarus. Di antaranya Syekh Umar Ali As-Sabuni, seorang mufassir. Dia, anak dia cerita, tiap-tiap hari ayah dia ni, dia akan keluar pagi sembahyang subuh. Selepas habis sembahyang subuh tu, dia akan tadarus sama-sama kawan-kawan dia 3 juzuk Quran. Lebih kurang 3 jam lah. Lebih kurang 3 jam. Daripada lepas subuh tu terus tadarus sama dengan kawan-kawan 3 juzuk Quran. Maknanya 10 hari sekali khatam Quran. 10 hari sekali khatam Quran. Jadi tuan-tuan, kita tak payahlah. Mana takut tuan-tuan buat sekali pun tak buat dah. Tunggu 3 bulan pula. Jadi ala kulli hal tuan-tuan sekalian, kita bacalah, tuan-tuan baca lebih kurang, kalau tidak 1 juzuk pun satu hari, mungkinlah 4 muka. Kalau 4 muka, 600 muka surat, lebih kurang 150 hari. Dan 150 hari tuan-tuan akan khatam Quran. Lebih kurang dalam berapa bulan? 2-3 bulan lah. Dalam 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan tuan-tuan akan khatam Quran. Okeylah tuan-tuan sekalian, makna 5 bulan sekali khatam Quran. Ini dah bertahun-tahun tak khatam Quran. Jadi tuan-tuan sekalian, begitulah kita sebut sikit dalam masalah Quran ini, kerana Allah Ta'ala sebut, kalau kita tidak beriman dengan Quran, maka kitab yang mana lagi yang kamu nak beriman? Tidak ada. Hanya kitab itu saja yang menjadi syarat Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk seseorang itu memperolehi keridaan dia di dunia dan juga di akhirat. Wa may yudlillahu fala hadiyalah. Sesiapa yang disesatkan oleh Allah karena keingkarannya, fala hadiyalah, maka tidak ada sesiapa pun yang akan dapat memberi petunjuk kepada dia. Kenapa manusia disesatkan Allah? Karena dia menolak untuk beriman dengan Rasul. Jadi sebab itu ramai orang ataupun ada orang ni dia silap faham dengan konsep takdir Allah Ta'ala. Bila dia baca ayat sebegini, barang siapa disesatkan Allah, maka tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi petunjuk kepada dia. Maka dia membuat kesimpulan, kata
Nak buat macam mana, Allah Ta'ala dah takdirkan saya ni sesat. Tuan-tuan sekalian, semua benda atas muka dunia ini takdir Allah Ta'ala belaka. Dan setiap takdir Allah itu diikat dengan sebab. Diikat dengan sebab. Manusia menjadi sesat sebab dia sendiri tidak mencari hidayah. Kena faham begitu. Bukan termasuk kematian. Termasuk kematian. Walaupun Allah Ta'ala menetapkan setiap manusia itu akan ditimpa oleh kematian, tapi kematian itu dia ada sebab dia. Di antaranya dengan sebab tak jaga kesihatan. Di antaranya sebab itu selagi mana kita boleh kekalkan kehidupan kita atas muka dunia, kita kena kekalkan. Kerana kehidupan kita di atas muka dunia ni, tuan-tuan sekalian, adalah peluang untuk kita menambahkan amal soleh. Dan apabila semakin Allah Ta'ala beri usia kepada kita, bermakna akan semakin banyaklah kebajikan-kebajikan yang boleh kita lakukan. Sesiapa yang disesatkan oleh Allah kerana keingkaran dia sendiri mengambil sikap untuk ingkar kepada Rasul yang diutuskan oleh Allah, lalu Allah Ta'ala menyesatkan dia, fala hadiyalahu, maka tidak ada siapa pun yang akan dapat memberi petunjuk kepadanya lagi. Wa yazaruhum fi tughyanihim ya'mahun, dan Allah akan membiarkan mereka. Yazaruhum ay yatrukuhum. Allah akan biarkan mereka fi tughyanihim, dalam tughyanihim ay kufrihim. Allah akan biarkan mereka berada dalam kekufuran mereka itu, ya'mahun ay yataraddaduna wa yatahayyarun, iaitu dalam keadaan meraba-raba dalam kekufuran, tak jumpa jalan keluar, tak tahu kata diri sesat. Berbeza dengan orang-orang yang mencari kebenaran, tuan-tuan sekalian. Hidup dia mencari kebenaran. Kalau kebetulan dia tersalah pun tak lama, sebab dia memang dia mencari kebenaran. Kalau tersalah pun dia tidak lama. Sebab itu, tuan-tuan sekalian, ada orang dia tulis, barang siapa yang membaca, maka dia berguru dengan syaitan. Itu kadang-kadang ada orang gagal tu, menyebabkan orang takut nak baca buku, tambah lagi buku agama. Sebab ada ustaz-ustaz dia keluar statement, dia kata siapa membaca ni berguru dengan syaitan. Kalau membaca, tuan-tuan sekalian, membaca ni, orang yang baca ni makna dia mencari. Kita pun, tuan-tuan sekalian, semata-mata membaca sampai tak ada ruang dia berguru, belajar dengan guru, itu tak betul. Kerana tuan-tuan sekalian, kita sendiri pun tahu, dalam sirah Rasulullah sendiri, Allah Ta'ala lantik guru, iaitu Jibril. Walaupun Allah Ta'ala boleh masukkan Rasulullah, dalam diri Rasulullah itu boleh dimasukkan wahyu direct, tapi Allah Ta'ala seolah-olah nak mendidik manusia bahwasanya perlu kepada guru. Dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj pun Allah Ta'ala boleh angkat Rasulullah seorang-seorang, tapi ditemani dengan Jibril. Dan Rasulullah ni tawaduk dia tu, tuan-tuan boleh bacalah sepanjang kisah Isra' dan Mi'raj itu, dia tanya. Itu seorang anak murid dia panggil apa? Yang orang kata apa? Yang benar-benar murid. Walaupun dari segi martabat dia lagi tinggi daripada Jibril. Dah sampai satu tahap itu, Jibril kata tak boleh pergi dah, kamu seorang-seorang atas daripada Sidratul Muntaha. Tapi Rasulullah sepanjang perjalanan itu dia tanya, ya Jibril, siapa mereka tu Jibril? Dia tanya lepas satu-satu dia tanya. Itu anak murid yang baik. Dia bertanya soalan. Dia tanya, di antara cara menuntut ilmu ialah dengan bertanya, dengan bersoal dia panggil. Jadi sahabat pula, Rasulullah pula guru kepada sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat pula guru kepada tabi'in. Tabi'in pula guru kepada tabi'in. Maka begitulah, tuan-tuan sekalian. Dan pada masa yang sama, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sendiri sebut dalam
Quran, wahyu yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah. Jadi membaca itu juga satu jambatan ilmu. Nun wal qalami wama yasturun. Nun kata Allah, demi pena dan juga yasturun, dan apa yang mereka tulis. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Rasulullah setiap wahyu yang turun, Rasulullah akan baca kepada sahabat-sahabat, Rasulullah suruh sahabat-sahabat hafal, dan pada masa sama Rasulullah akan suruh juru tulis yang menulis. Begitulah Islam ini terpelihara, dengan hafalan dan juga dengan bacaan, dengan tulisan. Maka turun kepada sahabat, turun kepada tabi'in, tabi'in, sampai Imam Bukhari, Imam Syafi'i dan sebagainya. Ilmu yang mereka pelajari, mereka hafal, kemudian mereka akan tulis. Mereka akan tulis. Supaya, karena sebahagian yang ada dalam kepala manusia itu tak sepenuhnya boleh ataupun mampu disampaikan dalam majlis ilmu. Maka untuk mengelakkan hilang, maka mereka rekodkan dalam buku. Maka orang kemudian daripada mereka berpeluang untuk membaca walaupun yang belum ada dalam majlis. Tiba-tiba main pula orang kata tak boleh baca buku. Kerana bila baca buku ni berguru dengan syaitan. Jadi kalau baca buku berguru dengan syaitan, yang tak baca langsung berguru dengan siapa? Dia nak tanya. Yang tak baca langsung, yang segan untuk ilmu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, tidak ada salah membaca. Dan yang pentingnya sekarang kita kena menjadi orang yang mencari kebenaran. Cuma satulah, sebagaimana kita mengaji, bila tuan-tuan mengaji kena tengok guru. Sebagaimana kita selalu baca tuan-tuan sekalian, satu ungkapan Imam Ibn Sirin, al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Ilmu itu adalah agama. Ilmu itu adalah agama itu sendiri. Maka adalah kamu perhatikan daripada siapa kamu mengambil agama kamu. Jadi bila nak mengaji kena tengok ustaz, kena tengok guru. Baca buku pun sama juga. Bila tuan-tuan nak baca, tengok siapa penulis. Yang kena kenal penulis itu. Jangan baca buku penulis yang tidak dikenali. Kadang-kadang tuan-tuan jumpa dengan Syiah, penulis Syiah, kadang jumpa dengan golongan anti hadis. Kadang-kadang berjumpa dengan orang-orang yang mempunyai fahaman-fahaman yang pelik-pelik dan sebagainya. Jadi tuan-tuan pun jadi orang pelik. Baca buku pelik, jadi orang pelik. Jadi sebab itu, kalau ulama-ulama dulu, dia suka baca karya-karya yang agung, karya-karya yang besar. Atau tokoh kalau masyarakat Melayu ni, contoh, tuan-tuan baca macam Hamka, itu sedia maklum. Mana tokoh yang mana semua orang dah baca kitab dia. Tidak ditemui perkara-perkara yang mengelulukan. Salah itu biasa tuan-tuan sekalian, tapi benda-benda yang basic ini tidak ditemui. Dan betul juga penulis-penulis yang lainnya, yang orang kata yang menulis, yang ulama-ulama besar masyarakat Melayu, itu jadi kalangan orang Arab dan sebagainya. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allah